Hello， 同学们，大家好，我是节骨节的玉成老师，又是长知识的时候了。在这个影片里，老师会和同学们分享 Sejarah Tingkatan Lima Bab 7.3 Lambang Lambang Negara 国家的标志。 Soalan pertama， Nyatakan tiga lambang negara Malaysia， 说出马来西亚的三个标志。Pertama, Jata Negara, 国徽。 Kedua, Bendera Kebangsaan, 国旗。 Ketiga, Lagu Kebangsaan, 国歌。 Soalan kedua, Apakah tujuan lambang negara dibentuk? 成立国家标志的目的是什么？Pertama, rakyat akan sentiasa bersemangat terhadap negara. 人民将会对国家充满热情。Kedua, rakyat akan bersatu padu mempertahankan kedaulatan negara. 人民将会团结一致维护国家主权。Ketiga, rakyat akan sanggup berkorban demi mempertahankan negara. 人民将愿意为了维护国家而牺牲。Soalan ketiga. Maksud pada lambang jata negara. Malaysia 国徽的意思。Anak bulan dan bintang. Melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi Malaysia. 星月和星星象征回教是马来西亚官方宗教。Bintang pecah 14.Melambangkan perpaduan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. 14角星象征13个州和联邦直辖区的团结。 2 ekor harimau yang menyokong perisai bermaksud keberanian. 2只福顿老虎象征人民的勇敢。 Pokok Melaka melambangkan negeri Melaka.马六甲树象征马六甲。Lima bilah keris melambangkan negeri Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu dan Johor, iaitu negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. 五把马来剑象征玻璃市、吉打、吉兰丹、登嘉楼和柔佛州。Pokok Pinang dan Jambatan Pulau Pinang melambangkan negeri Pulau Pinang. Pin Lang Su dan Pin Cheng Da Qiao menandakan Pin Cheng Zhou. Jata Sabah melambangkan negeri Sabah. Sabah Zhou Hui menandakan Sabah Zhou. Warna hitam dan putih melambangkan negeri Pahang.Warna merah dan kuning melambangkan negeri Selangor. Hitam, putih dan kuning melambangkan negeri Perak. Warna hitam dan kuning pula melambangkan negeri Sembilan. Bunga raya melambangkan bunga kebangsaan Malaysia. 大红花象征马来西亚国花。Burung kenyalang melambangkan negeri Sarawak.犀鸟象征沙劳越州。Jogan kata bersekutu bertambah mutu， 团结就是力量。Bermaksud semangat permuafakatan akan mengeratkan lagi perpaduan antara negeri di Malaysia， 互相合作的精神。将会促进各州之间的团结。Soalan keempat，
Jelaskan kepentingan jalur gemilang. 解释辉煌条纹，也就是马来西亚国旗的重要性。Pertama, membezakan Malaysia daripada negara lain, 区分马来西亚与其他国家。Kedua, membangkitkan semangat perjuangan, 激发斗志精神。Ketiga, menimbulkan rasa bangga terhadap negara kita, 唤起对国家的自豪感。Keempat, menjadi simbol perpaduan, 成为团结的象征。Soalan kelima, jelaskan maksud pada lambang jalur gemilang. 解释辉煌条纹象征的意思。Warna putih melambangkan kesucian, 白色象征纯洁。Warna merah melambangkan keberanian, 红色象征勇敢。Warna kuning melambangkan kedaulatan raja-raja Melayu, 黄色象征马来君王的自主权。Warna biru melambangkan perpaduan rakyat berbilang kaum, 蓝色象征各民族的团结。14 jalur berwarna merah dan putih melambangkan gabungan negeri Malaysia. 14条红白条纹象征马来西亚州的组成。Bulan sabit melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi. 新月象征回教为官方宗教。Bintang berpecah 14 melambangkan gabungan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. 14角星象征13个州和联邦直辖区的组成。 Soalan ke-6, jelaskan maksud lagu kebangsaan. 解释国歌的意思。 Pertama, bersyukur, 感恩。 Kedua,Hidup bersatu padu, 团结的生活。 Ketiga, setia kepada tanah air, 忠诚于祖国。 Keempat, mencapai kemajuan, 取得进步。 Kelima, kesanggupan berkorban mempertahankan negara, 愿意为国牺牲。 Keenam, semangat cinta akan negara, 爱国精神。 Ketujuh, taat kepada raja,效忠君王。 Kelapan, setia kepada tanah air, 效忠祖国。 好了，这次的分享到这里结束了。喜欢我们影片的同学们，请记得点赞、订阅或 subscribe JQJD 玉成老师，记得要分享哦。